والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري العقلة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمم بالخير أما بعد Fasal 1. Ajamal ulama'u 'ala jawaz zikri bil qalbi wal lisani, li al muhdithi wal junubi wal ha'idi wal mufasa. Ini suatu perbahasan satu perbahasan. Satu fasal ataupun satu bahagian. Satu tajuk yang baru. Ulama telah sepakat atas keharusan zikir dengan hati. Uh, ...ulama' telah bersepakat... ...atas... ...keharusan berzikir dengan hati... ...dan juga dengan lisan. Pada pelajaran kita yang lalu, sebaik-baik zikir... ...adalah dengan lisan dan juga... ...dengan hati. Uh, dia kata bagi orang yang berhadas... ...dan juga berjunuk... ...haid... ...dan juga nifas ha, zikir dengan hati dan lisan ini harus harus bagi orang yang berhadas ha, maknanya junub haid dan juga nifas <tos> <tos> ha, wa dhalika fit tasbihi wa dhalika fit tasbihi wa tahlili wa tahmidi wa takbiri begitu juga orang yang berhadas ni hadas besar ni tadi ha, orang yang junub haid dan nifas dia boleh bertasbih dengan hati ataupun dengan dan juga dengan lisan ha dengan hati dan juga dengan lisan dia juga tahlil tasbih ni apa dia ha subhanallah tahlil tahmid takbir wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam selawat atas rasul macam mana wa du'a'i wa ghairi dhalik doa dan selain daripada demikian itu maknanya bagi orang yang berhadas besar orang yang berhadas haid nifas tadi harus ha, dia berzikir sama ada dengan lisan ataupun dengan hati ha, termasuk dia tadi dalam maksud kata zikir itu tadi Sebahagian dengan kata zikir, tasbih, tahlil, tahmid, takbir dan selawat kepada Nabi SAW dan berdoa. Orang berdoa tak apa, orang yang berada besar ni. Orang junub, orang haid, orang nifas. Dia berdoa kepada Allah SWT tidak menjadi suatu tegahan, darangan ataupun tidak diharamkan. Walakin kiraatul qur'ani haramun alal junibi wal haidi wal nufasai. Tetapi baca Quran tak boleh. Baca Quran tak boleh ha, Ini dalam mazhab kita lah Di dalam mazhab kita Syafi'i Orang yang berhadap besar dia tidak boleh membaca Al-Quran Di dalam mazhab kita Syafi'i Orang yang berhadap besar tidak boleh baca Al-Quran Sawa'un qara'a minal quran qalilan au kathiran Hatta ba'du ayatin Sama ada dia baca sedikit ataupun banyak Sehingga walaupun dia baca setengah ayat baca banyak ke sedikit ke walaupun ayat tu sepotong ayat tak boleh hukum dia haram wayajuzul lahum ijra'ul qur'ani ala qalbi min ghairi lafzin ha cuma harus bagi mereka orang yang bahas besar ni tadi jelalui al-quran itu dalam hati je dia, dia baca ayat apa alif lam mim zalikal kitab la rabbih bukan dengan lisan dengan hati jadi biasanya orang yang hafal Quran ni memang dia boleh macam tu. Dia lalu dengan hati je, mulut tak bergerak. Ha dan telinga dia tak dengar. Kalau mulut bergerak dengan disertai dengan pendengaran telinga, telinga dia dengar, maka itu baca. Ini tak, dia lalulah hati je. Sama ada dia ingat dia tu hafal Quran ataupun dia tak hafal dia tengok Quran. Dia tengok Quran dia lalulah hati je ha, orang berjunuk orang ada besar boleh hmm. nak menunjukkan para ulama bahas ni kalau hak junuk pun kena berzikir kalau hak tak berjunuk orang yang tak berhadah lagi kena berzikir dengan Allah Ta'ala sebab Imam Nawawi kata apa ha, maknanya kena lazimkan zikir ha, kerana apa Rasulullah SAW dan para sahabat sentiasa mendidik mengasuh mentarbiah mengajar para sahabatnya supaya mengikatkan diri dengan zikir bagi mendampingkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa lahum ijra'ul Qur'ani ala qalbi min ghairi lafzin aw kadzalika an-nazru fil mushaf. Orang ada besar boleh tengok Quran tengok. Sama ada lalu lah hati dia, dia tengok. Nak menunjukkan jangan lari, jangan jauh, jangan berpisah dengan Quran. Ha? lalui dalam hati dan kita boleh tengok Quran وَكَذَلِكَ النَّزْرُ فِي الْمَصْحَفِ وَإِمْرَارُهَا عَلَى الْقَلْبِ bila tengok atas mashaf lalu dia lalu dengan hati mata dia tengok Quran hati dia lalu dengan ayat apa yang, apa yang ditulis di dalam Quran di dalam mashaf قَالَ ashabuna telah berkatalah oleh sahabat-sahabat kami kami yakni ulama-ulama syafi'i wajajuzu lil junibi wal haidi an yaqula 'inda al musibah dan harus bagi orang haid orang yang junub dan juga orang yang haid ketika dia dia berdoa ataupun dia berkata ketika ditimpa sesuatu musibah bila kena kemalangan ke musibah malapetaka dia sebut apa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un apa maksudnya sesungguhnya kami daripada Allah dan kepada Allah Ta'ala lah kami kembali itu ayat Quran ke tak tu? ha? ayat Quran ke tak ayat Quran kan Walana buduan nakum bishai imin al khawfi wa jua'i wa nafsi min al amwal wa al anfus wa samarat wa bishir sabirin. Al-ladin ida asabat hum musibah. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ulaiq alaihim salawatum min Rabbihim wa rahmah. Wa ulaiq humul muhtadun. Maka baca petikan ayat itu adalah Quran. Tapi dianggap sebagai zikir ayat itu. Bila ditimpa musibah biasa orang baca. Biasa orang kena kena berlaku kemalangan ha, bukan maknanya mesti dengar cerita orang mati je ya. ha, kita ni biasa faham bila sebut orang mati orang Sifuulam, telah meninggal dunia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun yang tu memang disunatkanlah tetapi apa yang biasa biasa disebut ataupun biasa yang uh, orang share dalam WhatsApp tu dalam Facebook al-Fatihah Sepatutnya bila dengar orang yang mati bukan al-Fatihah. Dengar orang yang mati, bila dengar orang berlaku kematian kepada seseorang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ha, bukan sebut al-Fatihah tu. Okey, itu tadi ayat Quran kan? Ha, wa inda ruku Dan ketika naik kenderaan. Orang yang berjunub dan haid. Tadi dia boleh sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun bila berlaku musibah. Yang keduanya bila dia naik kenderaan. Dia baca apa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Ayat tu Al Quran tak? Quran kan? Tu boleh sebab dia sebagai zikir. Ah, ha, orang dan nifah dan junub ni boleh baca sebab dianggap zikir. Ha, ah, tadi surah apa? Al-Baqarah ayat 156. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ayat 156. Jadi yang ayat yang kedua Subhanallazi sakhkhara lana hadza wama kunna lahu mukrinin ayat yang berapa? Surah Zuhruf. Surah Zuhruf ini surah yang ke-43 ayat 13. Surah Zuhruf ayat 13. Wa'inda du'ai. Ha wa'inda du'ai maknanya ketika berdoa. Bagi orang haid dan juga orang yang berhadas ini dia boleh baca. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Bukankah ini ayat Quran? Ayat Quran kan? Ha, ayat ni pun juga ayat Quran tapi dianggap sebagai zikir maka boleh baca ketika dia berdoa. Selain daripada tu, selain daripada ayat-ayat Quran yang tidak dianggap sebagai zikir maka tidak boleh dibaca. Dibaca dengan ayat penuh. Surah Al-Baqarah ayat 202. Jika belum yaksida bihil Quran. Ah apabila dia tidak mengqasatkan Rabbana atina tu tadi ataupun inna lillahi wa inna ilaihi raju subhanallazi sakhar lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin dia tidak mengqasatkan Al-Quran. Sebaliknya apabila dia mengqasatkan ataupun dia niat ayat tu Quran maka ayat tu memang ayat Al Quran tapi jangan dia niat dia niat sebagai zikir. Ah ha, maka hukum dia haram dia baca. Iza lam yaqsida bihil Qur'an lahuma ha, kalau dia tak ingat dia tak kosak ya Qur'an walahuma an yaqula ha, bagi orang yang junub dan juga haid boleh baca bismillah ha setakat tu sebab dianggap sebagai zikir subhanallah alhamdulillah tak habis kalau sebut alhamdulillah rabbil alamin dikira baca ayat Qur'an bismillahirrahmanirrahim dikira baca ayat Qur'an Ha, idza lam yaqsid al-Qur'ana Apabila keduanya haid junub dan juga haid tadi tidak mengqasatkan akan Quran. Okey habis. Sawun qasada sawun qasada zikra au lam yakun lahumma qasdun. Kalau dia tak niat zikir tak apa. Dia baca bismillah, subhanallah, alhamdulillah dia tak niat zikir, tak apa boleh baca. Cuma jangan niat Quran je. Ha, jangan niat Quran. Walayat sima ni illa idha qasada al-Quran. Keduanya iaitu junub dan haid, haid tadi tidak berdosa. Kecuali dia baca bismillah tadi di niat Quran tu. Ha, subhanallah tu Quran. Alhamdulillah itu Quran. Dia kosak macam tu hukum dah haram. Sebab orang hadap besar junub tidak boleh membaca Quran. Wa yajuzu lahumma ha. Ha, dia kata wa lahum qira'atu nusihat tilawatu. Harus bagi keduanya membaca ayat Quran yang dinasahkan. Ayat Quran yang dimangsuhkan. Seperti kai syaihi wa syaihati idza zaniya farjumuhuma. Ani ha, ayat ni tak ada. Diganti dengan ayat apa? Ayat ni diganti dengan ayat apa? Azaniyatu wazani Fajlidu kulla wahidin mihuma mi'atal jaldah ha, Maknanya ayat Quran yang dimangsuhkan Ataupun dibatalkan harus baca Bagi orang yang haid dan juga junub Wa amma idha qala Qala dua musana bagi siapa tu? Musana bagi lil junub wal haidi. Apabila orang yang junub dan juga orang yang haid. Ha, dia kata apabila berkata. Lil insani dia kata kepada orang. Kepada manusia. Huzil kita babil kuwah. Huzil kita kuwah. Ambillah kitab itu dengan bersungguh-sungguh. Ini bukan yang Quran ke? Ha? Surah apa? Ayat Al Quran. Tapi ayat ni. Ha, dia kata boleh dibaca. Bagi junub dan juga haid. Udukhuluha. Begitu juga. auqala Ataupun keduanya berkata. Udukhuluha bisalamin aminin. Masuklah. Kamu semua dengan selamat. Ha. Dengan selamat dan aman. Surah suratul hijri ayat 15. Aa, surah yang ke-15. Ayat yang ke-40. 46. Wa nahwu dan seumpamanya fa in qasada ghairal qur'ani lam yuhram ha kalau tidak dikosakkan Quran ayat yang dibacakan tadi khuzil kita bil quwah udkhuluha bisalamin aminin tidak diharamkan idza lam yajidil ma'a tayammama wa jaza lahum al qira'ah orang yang haid dan juga berjunub tadi apabila tidak mendapati air mereka tayammum orang yang berjunub ada persoalan orang yang haid mereka nak mengangkat ada persoalan kena mandi betul tak? kena mandi tiba-tiba air tak ada lalu dia tayamum maka dia tayammum, niat mengangkat ada persoalan maka dia boleh baca Quran walaupun tak mandi Ha, sebab tayamum pengganti kepada kepada air tu tadi. Tayamum ganti kepada air. Fa in ahdasa ba'da zalika lam tuhram alaihi alqira'atu. Ha kama law kama lawi qatasala summa ahdasa. Selepas itu, ha, selepas dia tayamum itu lalu dia berhadah. Maka tidak diharamkan kepadanya baca Quran. Ha, Hadas ni maknanya hadas kecil. Lepas dia tayamum tiba-tiba batal, terbatal air sembahyang dia. Terbatal tayamum dia. Ha, maka dia nak baca Quran. Tadi dia ada besar. Lepas tu dia nak angkat ada besar ni dengan tayamum. Tak mandi sebab air tak ada. Maka berlaku hadas selepas tayamum itu dia boleh baca Quran. Sebagaimana orang yang telah mandi kemudian berhadas. Sebagaimana orang yang mandi hadas, mengangkat hadas besar, kemudian dia terbatal air sembahyang dia, maka dia boleh baca Quran summa la farqa baina an yakuna tayammumuhu ha li adamil ma'i fil hadari safar kemudian tidak ada beza di antara orang yang bertayamum kerana ketiadaan air ketika tidak musafir dan juga ketika musafir ha kadang-kadang orang yang bertayamum ni kerana apa dia bertayamum dia bermukim tak musafir tapi tak ada air. Biasanya tak ada air berlaku dalam musafir. Kadang-kadang tak musafir pun air tak ada. Biasa tak berlaku kita duduk sini air tak ada. Gangguan bekalan air. Tapi kita boleh cari telaga, boleh cari sungai belakang tu. Ini tak boleh temum. Tapi nak ceritanya bila air tak ada ketika tak musafir ni sumber air di sekelilingnya tak ada. Cari merata tak ada dalam kampung ni tak ada air. Maka boleh temum. Ha, bila dia tayammum dalam keadaan dia hadas besar sama ada ketika musafir ataupun bermukim dia boleh baca Quran. Ah fala hu ayyul qur qur'an qurana ba'dahu dia boleh baca Quran selepasnya selepas dia tayammum. Wa in ahdasa walaupun selepas dia jika dia berhadas. Qala ba'du ashabina telah berkata sebahagian ulama kami Imam Nawawi kata in kana fil hadari sallabihi wa qara'a bihi fi salati apabila dia berada dalam keadaan bermukim dia sembahyang dengan tayamum sebab air tak ada dan dia baca Quran ha, dengan tayammum tu tadi di dalam sembahyang ha, di dalam sembahyang wala ha, yajuzu dia boleh dia boleh baca wala yajuzu an yaqra'a kharij salati dia tak boleh baca di luar daripada sembahyang ha, di luar daripada sembahyang tetapi dia kata sebab dia tayammum. Sebab dia tayammum. Dia tak boleh baca. Cuma semayang tadi dia kena semayang. Sebab kerana tidak ada tidak ada air. Ha, sama ada ketika bermukim ataupun ketika ketika musafir. Tetapi dia kata wasahihu jawazuhu kama qaddamna. Sebenarnya boleh. Dapat yang sahih dalam mazhab Syafi'i orang yang tayammum ini dia boleh semayang. Sebab tayammum ganti daripada air. Di bila dia dia dia, dia boleh sembahyang, bacaan ayat Quran dalam sembahyang boleh ha? Di luar sembahyang, pendapat yang kuatnya boleh juga baca Quran dengan sebab tayammum mengangkat hadas so. besar. Ha, dengan sebab Tayammum mengangkat hadas so. besar. Li anna tayammum ma qama maqam tu menepati maksud mandi. Maknanya kalau mandi guna air. Bila tak ada air fa'ilam tajidumaan fatayammamu sa'idan tayyiban. Jadi Allah Ta'ala kata bila tidak ada air Tayamu sebagai gantinya Tayamu sebagai ganti Walau tayamma maljunubu al alma'a yalzimuhu isti'maduhu Apabila telah bertayamu oleh junub Kemudian dia nampak air Wajib dia dia mandi setelah dia nampak air Tayamu dia batal Mula-mula dia tayamu kerana ketiadaan air ha, Dia boleh beramal lah dia nak baca Quran kan? Sebab dia terangkat lah daripada hadiah besar tu Tak lama pada tu jumpa air Air pun datang Terbatas Batas tiamum tu Dia kena mandi wajib Lepas tu baru dia boleh baca Quran Sebab tadi dia pada hadiah besar Haa Fa'inna yuhramu alaihi al wa jami' wa jami' umma wa jami' umma yuhramu alal junubi hatta yaqtasila. Orang yang junub tadi, orang yang batu dia apa dia tayamum tu tadi kan? Tiba-tiba nampak air. Ah ha, batal tayamunya. Bila batal tayamum dia diharamkan sebagaimana orang yang diharamkan kepada sebagaimana yang diharamkan kepada orang yang hadap sah. Orang hadap sah tak boleh apa? Duduk dalam masjid, baca Quran. Ha? Batu apa lagi? Tawaf. Tawaf kan? Mana boleh kalau ada hadap sah. Hadap kecil pun tak boleh. Kena tawaf itu kena ada kena ada ismayang. Jadi sesuatu pegang Quran dalam masa syafi'i. Maknanya sesuatu yang diharamkan kepada orang yang berjunub Begitu juga orang yang tayammum setelah nampak air. Dia dah besar, lepas tu dia tayammum. Tiba-tiba jumpa air. Dia kena mandi dulu, baru dia boleh buat sebagaimana orang yang suci. Kalau tidak, dia ter terikat dengan pantang larang sebagaimana orang yang berhadap besar. Walau tayammama wasalla wa qara'a summa arada tayammuma <tian> li hadathin aw li faridatin ukhra aw li ghairihi dhalika lam tuhra lam, lam tuhram lam tuhram alayhil qiraatu ha, sekiranya seseorang itu bertayamum lepas tu dia sembahyang dan dia baca Quran lepas tu dia berkehendak untuk bertayamum bertayamum yang lain ha kerana sebab hadas ataupun kerana nak sembahyang fardu yang lain sebab dalam mazhab Syafie satu tayamum dengan satu satu semayang fardu dan beberapa semayang sunat satu tayammum... dia tak sama dengan air kekuatan dia Kalau dalam mazhab Hanafi sama kekuatan sama dengan air sebagaimana orang berwuduk akad hadas dengan air begitulah dia boleh buat semayang selagi mana tak batal orang yang tayammum dalam mazhab Syafi'i satu semayang fardu dan beberapa semayang sunat Ha. Dia kata walau tayammama wa Ha, bila dia semayang, tayamum dia semayang. Maknanya semayang yang wajib satu tu boleh ha? kan? Kecuali semayang sunat. Wa qara'ah lalu dia baca Quran. Ha, boleh ha? kan? Dia semayang satu fardu satu fardu, lepas tu dia baca Quran. Lepas tu dia nak tayamum kali yang kedua kerana hadah. Ataupun kerana nak semayang fardu yang kedua. Au li ghairihi lam tuhrahan lam tuhram alaihi alqira'atu tidak diharamkan kepadanya bacaan. Hadza bacaan ni baca Quran. Hadza wal mazhabus sahihul muhtar. Ini adalah mazhab yang kuat yang dipilih. Wa fihi wajhun li ba'di ashabina annahu yuhramu wa huwa dha'ifun. Wallahu alam. Ada kenduri apa belakang tu? Riyo rendah ha, ada pesta ha. Wallahu alam aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-'azim. Wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.